Ya, assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ini kita nak cerita tentang api. Okey. So, macam mana api terbentuk? Okey, api terbentuk dengan adanya tiga perkara ni. Ha, kalau tak ada tiga benda ni, api tak boleh wujud lah. Yang pertama, haba. Yang kedua, bahan bakar lah. Ha, dan yang ketiga, oksigen. Haba tu suhu yang panas lah. Ha, bahan tu contohnya kayu, apa lagi, kain, bahan yang boleh mengalirkan api tu, boleh mengalirkan haba tu. Okey. O2 tu maksudnya oksigen lah. Kena ada oksigen yang baik, barulah api tu boleh menyala lah dengan banyak. So,